Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, petang ni aku nak buat sedikit video pembelajaran. Okay, so kalau korang tengok dekat sini, okay, aku akan cuba buat video. Okay, kita akan belajar tentang time frame chart. Okay, so kita ada beberapa time frame. Okay, so yang aku akan tumpukan. Okay, dalam video ni mungkin akan aku tumpukan kepada monthly chart. Okay, monthly chart, weekly chart, okay, monthly chart, weekly chart, okay, daily chart, okay, hourly or 30 minutes. So ini adalah antara uh, time frame yang selalu akan guna. Okay, so mungkin ada juga yang guna 1 minit, okay, 1 minute, okay, 4 minutes, alright, ada 4 jam. So itu depend pada masing-masing punya cara. Okay, so mungkin kalau korang jadi intraday mungkin tak sesuai lah untuk guna monthly, weekly, daily pun sama. Okay, selalu korang lebih kepada chart-chart yang 1 minit, okay, 1 minute, alright, 4 minutes, okay. So tapi bagi aku tak berapa suka time frame kecil macam tu. Sebab apa, dia terlalu volatile, okay. So bila terlalu volatile susah, okay, sukar pergerakan, okay. Selalunya pergerakan indikatornya terlalu cepat, okay. Bila tiba-tiba dia oversold, tiba-tiba dia jadi overbought, okay. So dia terlalu laju, okay. So lagi satu sebabnya dia tak sesuai dengan gaya hidup aku lah. So sebab aku lebih kepada gaya-gaya santai, okay, dan aku buat saham ni lebih kepada uh, part time, okay. So aku jarang untuk tengok chart, okay, beberapa kali, alright. So aku lebih suka untuk gaya secara part time, okay, dan aku lebih suka tengok pergerakan saham tu secara slow and steady, okay. Alright, so hari ni aku akan terangkan, okay, apakah function monthly, okay, bagaimana aku menggunakan monthly chart, okay, apakah tujuan aku kaji monthly chart, apakah tujuan aku kaji weekly chart, okay, apakah tujuan aku kaji daily chart dan juga hourly. So, selalunya hourly, okay, aku selalu guna hourly, okay. So 30 minit tu mungkin aku tak guna sangat kot, okay, hourly lah, kita fokus pada hourly. Alright, so hourly saja. Okay, so hourly, right? Monthly, weekly, daily, and hourly, right? So ini adalah time frame yang aku guna dalam kajian saham aku. Okay, so monthly chart, alright. So apa tujuan aku guna monthly chart? So sebenarnya monthly chart ni gunanya, okay, sepanjang aku buat kajian, okay, kegunaan monthly chart adalah untuk, okay, untuk, okay, kejap ya, nampak sikit, untuk mencari reversal. Okay, so ini adalah tujuan aku kaji monthly chart. Okay, aku nak tengok, okay, adakah ada wujud sebarang reversal di dalam chart. Okay, sebarang reversal di dalam chart. Okay, so selalunya aku akan cuba cari, okay, reversal chart bullish, okay, bullish engulfing, okay, bullish engulfing. Alright, abandon baby, okay, abandon baby, okay, or atau, okay, harami, okay. So ini adalah bullish, okay, bullish charting ataupun bullish setup yang aku akan cari di dalam monthly. Okay, so aku akan kaji monthly untuk mencari any reversal candle, okay, yang wujud dalam monthly chart, right? So untuk weekly chart, okay, so weekly chart kenapa aku kaji weekly chart? Satu, untuk aku tentukan, okay, tentukan, okay, major resistance, okay, major resistance and support. Okay, so ini adalah tujuan aku kaji, okay, major resistance and support. Okay, tentukan major resistance dan juga support. Alright, so aku nak tengok any, okay, any breakout. Okay, any breakout. Okay, so any breakout. Okay, so weekly juga aku akan cuba cari adakah dia wujud, okay, wujud, right, higher high or higher low. Okay, so ini adalah salah satu sebab aku kaji weekly chart. Okay, so aku nak tentukan major resistance dekat mana, major support dekat mana, dan juga aku cuba cari adakah weekly chart ni ada any breakout, okay, dan cuba cari, okay, adakah wujud higher high or higher low, adakah dia membentuk higher high or higher low. So daripada situ aku dapat predict bahawa pergerakan saham tu sama ada dia nak sideways, okay, adakah dia nak bergerak naik,
okay, ataupun dia nak bergerak turun. Alright, so ini adalah tujuan aku kaji weekly chart. Okay, so daily chart pula, okay, daily chart, alright, so daily chart lebih kepada sama juga, okay, okay, daily chart kadang-kadang untuk, okay, untuk entry, okay, kadang-kadang untuk entry, okay, daily chart, okay, kadang-kadang atau mengkaji, okay, pattern. Okay, so pattern kita akan ada pattern, okay, kita akan ada pattern uptrend, okay, uptrend, alright, sideways, okay, sideways, sideways atau okay, downtrend, right, atau downtrend. Okay, so daily juga aku akan cuba cari, okay, permulaan, okay, uptrend. Okay, so permulaan uptrend. Alright, so daily chart adalah chart yang aku akan kaji, okay, untuk entry, kadang-kadang untuk entry, alright, itu ikut kepada keadaan charting. Kadang-kadang aku guna daily chart untuk entry, kadang-kadang dia tak sesuai, okay, untuk entry, okay, dia untuk mengkaji pattern. Okay, kebanyakannya aku guna untuk mengkaji pattern sama ada dia membuat uptrend, sideways ataupun dia buat downtrend. Okay, so ini dari segi daily. Okay, so hourly, kebanyakannya hourly aku takkan kaji pattern. Okay, aku akan kaji untuk entry. Okay, untuk entry. Alright, so untuk entry selalunya aku akan guna hourly chart. Okay, hourly chart. Terutamanya, okay, bila aku nak entry untuk warrant. Okay, so dia ada teknik-teknik dia, okay, menggunakan hourly chart untuk entry. Okay, untuk entry. Alright, so itu adalah time frame chart yang aku guna. Okay, so semua ini, okay, time frame chart ni, okay, aku akan guna sebelum hari trading. Okay, sebelum hari trading, dan aku tak akan kaji, okay, dalam semasa hari trading. Sebab apa? Dia akan involve emosi. Okay, so sebelum hari trading aku akan siap trading plan, dipanggil trading plan. Okay, dilakukan. Okay, aku tulis sini lah ya. Semua ini, okay, semua ini dilakukan, dilakukan sebelum hari trading. Okay, trading. So ini adalah dipanggil trading plan atau trading setup. Okay, so dalam trading setup kita akan ada 3, okay, target price, target, TP, dipanggil TP, alright, dipanggil entry price, okay, dan yang paling penting adalah cut loss price. Okay, so cut loss ni sebenarnya adalah penting sebenarnya dalam trading setup atau trading plan. Okay, kadang-kadang orang letak entry price saja, okay, tanpa meletak TP ataupun meletak cut loss. Okay, so cut loss ni dia ada cerita lain pula. Okay, dia ada cerita lain. Okay, so itu nantilah aku mungkin aku buat video lain ke ataupun tengoklah macam mana. Alright, so ini adalah cara aku, okay, based on the time frame chart. Okay, so semua ni aku lakukan, okay, sebelum hari trading. Okay, so bila hari trading, aku just masuk saja nilai, contohnya entry price. Okay, entry price berapa yang aku nak masuk. Okay, so ini paling penting, entry price berapa yang aku nak masuk. Okay, so ada certain sistem macam Richmond Trade Smart, kita boleh set, okay, CL berapa, okay, dan TP yang aku tak pasti. Okay, okay, so tapi kita boleh letak entry price siap. Right, so selepas kita berjaya on position ataupun beli harga saham tu, kita just monitor saja. Okay, tak perlu hiraukan saham-saham lain. So ini adalah time frame chart yang akan aku guna. Okay, so sebelum aku ni kita tengok sikit, okay, kita kaji sikit, kita bagi contoh lah, kita bagi contoh. Okay, so kita tengok sikit saham Valesto. So saham Valesto ni aku rasa aku ada otai-otai, okay, otai-otai saham dah buat kajian, okay, tapi ini pandangan aku lah, okay, ini pandangan aku, okay. So kita kaji sikit tentang Valesto, kita tengok sikit dari segi hourly, okay, dari segi daily, okay, dari segi weekly dan juga dari segi
monthly. Okay, so value store sebenarnya adalah kaunter saham energi, okay, atau saham minyak. Alright, so ini adalah laman web value store. Okay, so apa-apa, okay, sentiasa aku cakap bahawa kita kena buat kajian sikit tentang laman web dia, apakah dia punya projek ataupun apakah dia punya mainstream dalam bisnes dia. Okay, so Valesto ni adalah syarikat saham cari gali minyak lah. Alright, so kita tengok sikit chart untuk Valesto. Alright, so kita tengok sikit chart untuk Valesto. Okay, ini daily ya. Kita pergi pada monthly dulu. Okay, so kita tengok monthly ya untuk chart Valesto. Alright. Alright, so kalau kita tengok monthly, okay. Okay, so kalau kita tengok pada monthly, right, Valesto ni dia dah turun. Okay, dia dah turun sebelum dia sideways. Okay, tapi kalau kita tengok Valesto ni, kalau kita tengok kepada indikator Valesto, okay, kita pasang MACD, right, so kalau kita tengok tengok, okay, walaupun keadaan dia bergerak secara sideways, okay, kita ambil dalam sini, okay, ataupun sini, okay. So kalau kita tengok beberapa candle, okay, reversal ada kat sini. Okay, sini satu. Alright, bullish harami kat sini satu. Alright, so ada petanda-petanda bahawa counter ni bergerak naik. Okay, tapi based on charting kita tengok bergerak secara sideways saja. Tetapi kita tengok MACD dia bergerak ke atas. Tengok. Okay, bergerak ke atas. Ini dia panggil bullish, okay, MACD. Okay, bullish MACD atau bullish MACD. Alright, so itu adalah salah satu cara, okay, dari segi monthly. Okay, kita tengok weekly. Alright, kita tengok weekly pula. Okay, padam sikit. Padam dulu. Okay, kita tengok weekly pula chart. Okay, weekly chart kalau kita tengok okay, untuk Valesto ni secara general saja, aku tak buat secara spesifik. Okay, so kalau kita tengok, right, kita boleh buat satu major resistance dekat sini. Okay, major resistance dekat sini satu, alright. Dan support dia di bahagian bawah ni. Okay, so kalau kita tengok support dia, okay, kalau kita tengok dia dah break the resistance major dia. Kalau kita tengok sini adalah resistance major. Okay, resistance major ni support major. Okay, kalau kita tengok bergerak secara sideways saja sebelum dia break kat sini. Tengok dia break. Dia dah break. Alright, so bermaksud ada potensi untuk dia bergerak naik lagi tinggi. Okay, so bergerak naik lebih tinggi. Alright. Lagi satu dia membentuk, okay, higher low and higher high and higher low. Okay, so ini kalau kita tengok ini adalah higher high pertama. Okay, ni resistance pertama. Okay, ini resistance kedua. Kalau kita boleh tengok resistance kedua kat sini bermaksud higher high pertama kat sini. Okay, higher high. Okay, higher high. Oh, susah dah. Higher high dan higher low dekat sini. Okay, higher low dekat sini. Ini pertama, ini kedua. So bermaksud counter ni ini bergerak naik sebab dia membentuk higher high and higher low. Okay, right, so itu daripada weekly. So kalau kita tengok daily pula, right, kita tengok daily. Okay, so kalau kita tengok daily, kalau dah weekly pun bergerak naik, confirm daily pun akan bergerak naik. Kalau kita tengok dia dah break, right, dia dah break the resistance. Okay, so bila break the resistance, okay, sekarang ni saham ni bergerak di bahagian-bahagian, okay, di bahagian resistance become support dia. Okay, kalau kita boleh buat resistance dia pada sini. Okay, pada area-area sini. Okay, so kalau kita tengok, kalau kita boleh gariskan, okay, resistance pada area-area sini. Tengok. Pada area-area sini dan sekarang ni dia bergerak di bahagian sini. Dia dah break sekali tapi dia turun balik kat sini. Okay, dia turun tapi di bahagian area-area, okay, di bahagian area-area sini. Okay, so kalau dia bertahan dekat sini, dia ada potensi untuk bergerak naik. Okay, kalau kita buat, dia ada higher high and higher low juga. Okay, bergerak higher high and higher low. Okay, so kadang-kadang kita boleh gunakan daily chart untuk entry. Okay, so selalunya aku akan bergantung kepada indikator lah. So kalau kita tengok pasang indikator RSI stokastik. Okay, RSI dan stokastik. Okay, aku pergi laju sikit Okay, sebab aku lebih okay. Ini just example saja. Okay, so kalau kita tengok kalau kita tengok RSI dan stokastik, okay, kita tengok stokastik dia, okay, dah menuju ke arah oversold. Okay, dah berada di area oversold dengan RSI, okay, masih lagi di atas 47. So bermaksud stokastik dia, okay, kurang, okay, bawah daripada
RSI. So RSI kita tengok area 50. So bermaksudnya ada kekuatan untuk dia bergerak naik. Okay, ada kekuatan untuk dia bergerak naik. Okay. So itu potensi Velsto. Okay, itu potensi Velsto. Kalau kita tengok, okay, dia bergerak turun ke bawah. Alright. So itu pada daily. Okay, kalau kita tengok kepada hourly. Okay, aku tak tahu lah sama ada KLC screen ni boleh tidak ke hourly. Okay, kita tengok hourly dia dah berada di bahagian oversold dekat sini. Okay, dengan RSI pun sudah berada di bawah oversold. Okay, dia dah cuba nak naik. Alright, dah cuba nak naik. Okay, so kalau hourly dia dah berada di bahagian oversold. Okay, so dari segi entry atau dari segi indikator, okay, sudah menunjukkan bahawa harga-harga sudah berada di bahagian oversold. Okay, dari segi hourly lah. Okay, dari segi hourly. Alright. So, ini adalah market share untuk Velsto. Okay, kita tengok sedikit tentang Velsto ni, Velsto Warrant. Okay, kita kaji sikit Velsto Warrant lah. Okay. Ini bukan buy call lah, ini untuk education purpose saja. Okay. Pastikan korang kaji dulu lah sebelum masuk. Alright, so Velsto Warrant kita tengok sikit. Okay, Velsto Warrant kalau kita tengok, aku paling suka kalau kita tengok pertama sekali kita tengok maturity date. Okay, maturity date dan juga strike volume. Okay, strike volume. So maturity date dia masih lama. Kita tengok 2024. Okay, sekarang baru 2021. So ada 3 tahun lagi. Okay, so jauh lagi. Okay, jauh lagi dia punya maturity date. And strike value, kalau kita tengok strike value masih lagi out of money. So out of money kalau kita tengok share price dia masih lagi di bawah strike value. Warrant ni masih lagi out of money. Okay, so dia tak boleh convert kepada mother share kalau dia expired. Okay, so itu adalah dua perkara penting yang aku akan tengok. Okay, kalau aku nak kaji pasal warrant. Okay, yang lain tu aku tak pastilah premium, gearing. Ada yang kaji pasal gearing, ada yang kaji pasal premium. So itu terpulang pada masing-masing lah. Ini cara aku, alright, cara aku untuk mengkaji warrant. Okay, so aku lebih suka cara yang simple. Okay, tapi dah menunjukkan result lah. Okay, so kita kaji sikit warrant. Alright, so warrant ni, okay, warrant kita akan kaji, okay, kita menggunakan time frame yang lebih kecil. Kita tak akan guna time frame monthly atau weekly. Sebab apa? Sebab warrant dia ada tarikh luput, okay, maturity date. Okay, so weekly dengan monthly tidak berapa sesuai. So kita akan fokus pada daily dan juga, okay, pada hourly. Okay, so untuk warrant ni, okay, paling penting kita kena menguasai, okay, ilmu support dan resistance. So that's why aku tidak berapa suggest lah kepada newbie, okay, kecuali korang dah menguasai lah support dan resistance dekat mana. So itu paling penting sekali. Okay, itu paling penting di dalam warrant. Okay, itu paling penting di dalam warrant. Okay, so kalau korang tak boleh menguasai support dan resistance, selalunya agak sukar sebenarnya untuk korang detect di manakah support dia, di manakah resistance dia. Okay, di manakah support dia, di manakah resistance dia. Okay, so kalau kita tengok warrant, okay, Velsto ni, kita ambil daily je. Okay, so daily ni kalau kita tengok Velsto, okay, mempunyai, okay, resistance di bahagian sini 8 sen, kat sini pun 1. Okay, sini 1. Okay, 10 sen. Alright, so sekarang ni dia mempunyai resistance 10 sen. Okay, di sini satu lagi support. Okay, dia ada berapa-berapa lah. Okay, ini bukan resistance, sorry, dia bukan resistance lah. Okay, ini adalah beberapa tempat yang menjadi target. Okay, mungkin ini support. Okay, ini support satu lagi 9 sen dan ini support lagi 10 sen. Alright, so based on charting ni, okay, support yang pertama di bahagian sini lah. Okay, support pertama di bahagian sini dan support kedua di bahagian 8 sen. Okay, dengan resistance lebih kurang pada paling tinggi adalah pada 11 sen dekat sini. Okay, resistance paling kurang lebih tinggi di bahagian sini. So resistance pertama di sini, okay, 10 sen. Resistance kedua pada 11 sen. Okay, so kita kena catat lagi banyak, okay, support dan resistance bagi warrant. Sebab apa? Warrant ni kalau naik, okay, 1 atau 2 bit sebenarnya dia punya percentage dia tinggi. So that's why kita kena lebih spesifik lah, okay, daripada segi support dan resistance dia. Okay, so kalau dia turun, okay, dia
ada lagi beberapa support dekat sini. Sini pun lagi support. Okay, kalau kita boleh tengok sini. Okay, tujuh aku letak sini lah. Okay, sini pun adalah salah satu support dia. Okay, ini support dia yang ketiga. Okay, 7 sen. So ini adalah beberapa support dia. Okay, so bayangkan kalau dia jatuh 7 sen. Okay, dia jatuh 7 sen dan dia naik sampai 9 sen. So banyak tu sebenarnya. Okay, dia punya beza. That's why kita kena tahu di manakah support dan resistance. Okay, untuk entry kita kena ikut hourly. Okay, hourly. So aku rasa macam panjang lah pula. Okay, 20 minit. Alright, so hourly. So bila hourly ni kita kena mempunyai ilmu dari segi stochastic oversold. Okay, stochastic oversold. Okay, di manakah harga-harga dia? Okay, di manakah harga-harga oversold? Okay, sebelum kita entry. Okay, oversold tu ataupun stochastic dia sebenarnya untuk membantu kita untuk mencari harga-harga oversold. Okay, so kalau kita pasang sikit, okay, indikator oversold ataupun indikator stochastic. Okay, stochastic. Alright, so kalau kita tengok stochastic di bahagian, masih lagi di bahagian overbought, okay, bagi hourly. Okay, bagi hourly. Kalau kita tengok daily, okay, kita tengok daily pun sama, di bahagian, masih lagi di bahagian overbought. Okay, so dikatakan harga ni masih lagi tinggi, okay, based on the indicator. Okay, tetapi dia mempunyai support di bahagian 9 sen, 8 sen, 7 sen. So itu terpulang pada masing-masing. Ada yang membeli pada 9 sen, ada yang beli pada 8 sen, ada yang beli pada 7 sen. Okay, bergantung kepada cara masing-masing lah. Okay, cara masing-masing. So itu cara untuk kita cuba menggunakan time frame ni. Okay, monthly, weekly, daily. Okay, monthly, weekly, daily untuk mencari EP. Okay, EP entry price yang terbaik, okay, yang terbaik, yang termurah, yang selamat. Okay, so itu yang paling penting. Okay, itu yang paling penting. Okay, so untuk warrant sebenarnya kena hati-hati. Untuk orang-orang masih newbie, okay, aku sarankan belajar dulu untuk beli saham-saham mother atau saham-saham induk sebelum korang main harga warrant ni lah. So sebab warrant ni kalau dia jatuh, okay, dia jatuh memang tergolek juga, okay, banyak juga rugi. Okay, tapi kalau dia naik, okay, dia naik tinggi. Okay, dia naik, dia punya percentage lah, ROI dia tinggi. Okay, okay, so itu saja untuk pembelajaran time frame. Okay, aku harap ada bermanfaat. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.